anggap. Ada lagi bacaan ni, satu kita terpaksa serah sebab terlalu mahal kan. Honda dia minta sangat, basikal dia serah kan. Sebab dia dah putus kaki, tak boleh kaya basikal. Takut takut juga simpan RM20,000 ni. Ini harga dalam RM20,000. Tuan, ringan tuan. Ringan. Ringan je. Amat ringan. Senang saja. Ini memang ada value. Sekarang sekarang, yuk. Dapat tak? Dapat?